Okay, untuk part B soalan per list, question 1. Soalan dia, find the derivative of fx sama dengan negatif 2x kuasa 2 tambah 3x tambah 1 by using first principles. So, bila dia kata guna first principle, kita tukar x ni kepada x tambah h. So, kita tukar fungsi dia kepada x tambah h. Negatif 2, x tambah h tambah 3, x tambah h tambah 1. So, kita expandkan dalam ni, dapat negatif 2x, x kuasa 2 tambah 2hx tambah h kuasa 2 tambah 3x tambah 3h tambah 1. So, kita expandkan dia, kita dapat ni, negatif 2x kuasa 2 tolak 4hx tolak 2x kuasa 2 tambah 3x tambah 3h tambah 1. So, untuk cari fx prime dia, kita guna formula limit h approaching to 0, fx tambah h tolak fx per dengan h. So, kita masukkan balik fungsi fx tambah h kita dalam rumus. So, kita masukkan balik fungsi fx tambah h tolak dengan fungsi fx per dengan h. So, kita dapat ni bila kita expandkan dia. So, negatif 2x kuasa 2 tolak 4hx tolak 2h kuasa 2 tambah 3x tambah 3h tambah 1 tambah 2x kuasa 2 tolak 3x tolak 1 per dengan h. Okay. Lepas tu, kita selesaikan dia, kita akan dapat limit h approaching to 0, negatif 4hx tolak 2h kuasa 2 tambah 3h per h. So, kita factorizekan dia. Kita boleh factorizekan dia. H ni kita letak luar. So, dalam kurungan dia, negatif 4x tolak 2h tambah 3 per dengan h. So, kita boleh potong h dengan h kat sini. Kita akan dapat limit h approaching to 0, negatif 4x tolak 2h tambah 3. So, bila kita gantikan h dia kan kosong kan. So, negatif 4x tolak 2 kosong. Negatif 4x tolak 2 0 plus 3. Dia akan dapat fx prime dia negatif 4x plus 3. Okay, untuk soalan 1C, dia nak find dy dx for e kuasa 2x tambah 3y sama dengan x kuasa 2 tolak ln xy kuasa 3. Okay, first, ini guna cara differentiate exponential. Ini guna cara differentiate ln. So, kita kena pisahkan. Jadi, e kuasa 2x tambah 3y darabkan dengan d dx 2x tambah 3y darab dengan ln e sama dengan d dx darabkan dengan x kuasa 2 tolak d dx ln xy kuasa 3. Lepas tu, e kuasa 2x tambah 3y darabkan, kita pisahkan 2x tambah 3y ni. Jadi d dx darab 2x tambah d dx darab 3y. Ln e sama dengan 1, jadi kita darabkan dengan 1. Tak payah tulis pun tak apa. Okay, lepas tu, ni kita differentiate dapat 2x tolak 1 per x y kuasa 3 darab d dx darab dengan xy kuasa 3. Okay, jangan lupa kurungan ni sebab dia negatif. Lepas tu, e kuasa 2x tambah 3y darabkan dengan yang ni, kita differentiatekan dalam ni, dapat 2 tambah 3 dy dx sama dengan, kita salin balik 2x. Jadi ni kita salin 1 per xy kuasa 3. Yang xy kuasa 3 ni kita kena buat cara product rule. So, d dx darab x darab y kuasa 3 tambah x darab d dx y kuasa 3. Lepas tu, yang ni kita boleh jadikan dia kurungan. Jadi, kurungan e kuasa 2x tambah 3y. Lepas tu, yang ni 2 tambah 3 dy dx sama dengan 2x tolak
Okay, ni kita settlekan jadi 1 per xy kuasa 3 kurungkan y kuasa 3 tambah 3xy kuasa 2 dy dx. Lepas tu ini kita kembangkan. Kita kembangkan dapat 2i kuasa 2x tambah 3y tambah 3i kuasa 2x tambah 3y dy dx sama dengan 2x. Yang ni kita buang kurungan, jadi negatif 1 per xy kuasa 3 kurungkan y kuasa 3 tambah 3xy kuasa 2 dy dx. Lepas tu yang bukan dy dx ni kita pindahkan ke kiri. Jadi ni kat sini, jadi 3i 2x tambah 3y dy dx tambahkan dengan yang ni, kita akan tukar sign dia jadi positif sebab kat sana dia tolak. So jadi tambah 1 per xy kuasa 3 darabkan dengan y kuasa 3 tambah 3xy kuasa 2 dy dx sama dengan 2x yang negatif ni kita ambil depan ni, yang bukan dy dx ni kita pindahkan ke belakang. Jadi negatif 2i kuasa 2x tambah 3y. Okay, lepas tu 3i kuasa 2x tambah 3y dy dx ni salin balik, tambah yang ni kita expand tadi, kita dapat y kuasa 3 per xy kuasa 3 tambah 3xy kuasa 2 per xy kuasa 3 dy dx sama dengan 2x tolak 2i kuasa 2x tambah 3y. Lepas tu okay, kita salin balik. Lepas tu kita boleh potong dia yang sama. Jadi potong 3 potong. Okey. Lepas tu 3i ini salin balik, kita dapat 1 per x tambah 3y dy dx sama dengan 2x tolak 2i kuasa 2x tambah 3y. Lepas tu yang ni kita pindahkan 1 per x ni ke sebelah kanan. Jadi kita akan tinggal dua benda yang ada di y dx, iaitu 3i kuasa 2x tambah 3y dengan 3 per y. Jadi kita boleh satukan, jadi kita kurungkan besar 3i kuasa 2x tambah 3y tambah 3 per y dy dx sama dengan 2x tolak 2i kuasa 3x kuasa 2x tambah 3y ni. Lepas tu tadi kan kita pindahkan 1 per x ke sana. Jadi kita kena samakan dia punya denominator. So nak samakan denominator ni kita 2x tolak 2i kuasa 2x tambah 3y ni kena perkan dengan 1. Lepas perkan dengan 1, kita darab atas bawah dengan denominator untuk yang satu ni. So kita akan dapat ni salin balik, kita akan dapat 2x kuasa 2 tolak 2xi kuasa 2x tambah 3y tolak 1 perkan dengan x. Okey, lepas tu kita samakan penyebut untuk 3x kuasa, kita samakan penyebut untuk 3i kuasa 2x tambah 3y tambah 3 per y ni. Kita jadikan 3i kuasa 2x ni perkan dengan 1. Jadi kita samakan penyebut, darabkan dengan y atas bawah. So kita akan dapat 3yi kuasa 2x tambah 3y tambah 3 perkan dengan y. So dia dah sama, kita pindahkan ke sebelah kanan. So bila kita pindahkan sebelah kanan, dia akan jadi bahagi y per 3yi kuasa 2x tambah 3y tambah 3. Tapi kita pindahkan, kita terus jadikan dia darab. Jadi y per 3yi kuasa 2x tambah 3y tambah 3. Lepas tu kita darabkan, kita akan dapat y kurungan 2x kuasa 2 tolak 2xi kuasa 2x tambah 3y tolak 1 per dengan x kurungan 3yi kuasa 2x tambah 3y tambah 3. Okey. Okey, untuk part B question 1b pula, soalan dia, find the equation of the tangent line for y kuasa 2, e kuasa 2x sama dengan 3y plus x kuasa 2. So kita kena differentiatekan dulu setiap semua ni. So kita akan dapat differentiate y kuasa 2 dan e kuasa 2x sama dengan differentiate dalam kurungan 3y plus x kuasa 2. Then kita differentiatekan yang ni, kita guna product rule. So kita differentiatekan untuk y kuasa 2 dulu, darabkan dengan e kuasa 2x tambah dengan y kuasa 2 dan dengan differentiate e kuasa 2x sama dengan, kita dah dapat differentiate ni,
kita dapat 3 dy per dx tambah dengan 2x. Sebab 2 ni kena depan, so kuasa dia ni tolak 1 dapat 2x. So next step, kita dapat kuasa 2 ni kita pindahkan ke depan. So kita dapat 2y dy per dx dalam kurungan e kuasa 2x tambahkan dengan y kuasa 2 darabkan. Dan yang ni kita kena guna exponential function. So kita akan dapat fx dia e kuasa 2x, differentiate fx dia iaitu 2x darabkan dengan ln e, sebab e dia punya constant dia, samakan dengan salin balik 3 dy per dx tambahkan dengan 2x. Dan kita dapat 2y per dy dx kuasa dalam kurungan e kuasa 2x tambahkan dengan y kuasa 2. Dan kita selesaikan yang ni, kita dapat e kuasa 2x dalam kurungan 2 sebab kita differentiate dapat 2, dan darab 1 sebab ln e sama dengan 1, samakan dengan kita salin balik 3 dy per dx tambah 2x. Dan kita darabkan yang ni dengan y, so kita dapat 2y e kuasa 2x dy per dx tambahkan dengan 2y kuasa 2 e kuasa 2x. Sebab kita darabkan semua ni, kita dapat 2y e kuasa 2 e kuasa 2x, samakan dengan kita salin balik 3 dy per dx tambah 2x. Dan kita kumpulkan yang ada dy dx sebelah kiri, yang tak ada dy dx kita letak belah kanan. So kita dapat 2y e kuasa 2x dy per dx tolak dengan 3 dy per dx samakan dengan 2x tolak 2y kuasa 2 tolak 2x tolak 2y kuasa 2 e kuasa 2x. Dan kita dah kumpulkan dy dx tu, kita keluarkan dy dx dia. So kita kurungkan dia 2y e kuasa 2x tolak 3 dalam kurungan samakan dengan 2x tolak 2y kuasa 2 e kuasa 2x. Dan kita dah dapatkan dy dx dia, so kita pindahkan yang ni ke sana. So kita bahagikan dia, dapat 2x tolak 2y kuasa 2 e kuasa 2x bahagikan dengan 2y e kuasa 2x tolak 3. So ini adalah equation untuk dy dx dia. So kita gantikan at point 03, kita gantikan dalam tu, kita gantikan 0 dalam x dan 3 dalam y. Kita dapat samakan dengan negatif 18 per negatif 12, dan kita dapat m tangent dia adalah 3/2. So untuk kita dapatkan tangent line equation dia adalah y samakan dengan mx tambah c. So kita gantikan balik at point 03, kita gantikan y dia 3, kita dah dapat m tangent dia 3/2, dan s dia kosong, kita dapat c dia adalah 3. Dan dia punya tangent line equation dia adalah y samakan dengan 3/2x tambah 3. Sekian, terima kasih.